Apakah hukumnya membaca Fatihah suara angin, bukan suara kita yang keluar daripada tekak? Suara angin yang sudah dengar dengan jelas oleh telinga kita. Dia kata kalau angin saja dengar suara, jawabnya angin tak angin, bunyi tak Fatihah? Kalau bunyi Fatihah, walaupun berbisik, hukumnya sah. Kenapa? Kerana Nabi kata la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah sembahyang mereka yang lam yaqra. Yaqra tu fi'il mudhari'. Qara'a yaqra'u qira'atan. Qira'ah itu al-lafzu minas saut, lapah yang mengeluarkan bunyi. Faham ni? Jadi kalau perlahan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Sah. Yang tidak sah, angin gini. Mana kalau kita baca, kita tanya orang yang dengar, surah apa? Surah angin. Barulah tidak sah. Tapi bila kita baca, dia dengar walaupun berangin, surah apa? Ankabut. Surah apa? Fatihah. Surah apa? Yasin. Kerana boleh dengar. Faham tak lagi? Tidak mesti kena baca Maliki Yaumiddin. Jadi kuat. Faham lagi? Sedangkan baca kita sebagai makmum, al-isma' bi nafsih, dengar telinga kita seorang saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sah dah. Faham? Yang tidak sah, kau bodoh lagi. Suai. Salam. Suai. Tu pun dua juga, bukan kampung besar. Orang dua tak riau. Jauh tak ri.